Nampak tuan-tuan. Sebab tu duduk sekejap. Nampak tuan-tuan ni? Tapi tuan-tuan kat sini bagulah saya nak cerita kat Syahla. Yang saya pergi semalam. Saya sentujuh lah, Ustaz. Nasib baik Ustaz pindah sini. Tak ada lah tuan-tuan ni. Biarlah boleh jadi dia sibuk. Tak ada masalah tuan-tuan. Cuma saya kata duduk sekejap. Kalau sempat. Boleh tuan-tuan ni? Baik saya nak ulang yang tanya tadi. Allah minta kita berbekal. Kerana apa? Fa'inna khairazat. Kerana sesungguhnya sebaik-baik bekalan. At-taqwa. Kalimah taqwa di situ diguna dalam bentuk sifat. Baik, kita rujuk balik kepada ayat puasa. Allah guna kalimah apa tuan-tuan? La'allakum tattakun. Allah guna kalimah fa'il. Fa'il yang Allah guna adalah fa'ilul mudhari'. Apa makna fa'il? Fa'il ni yang pernah saya jelaskan pada pengajian yang lalu tuan-tuan dalam buku yang saya bawa tu. Ialah fa'il ni perangai. Ya dulu orang tua kita tuan-tuan dia cakap Arab awal-awal dulu. Dia kata awak ni banyak fa'il lah. Ingat lagi ya. Hebat orang tua kita zaman dulu tuan-tuan. Dia guna bahasa Arab. Kenapa awak ni banyak fa'il? Banyak fa'il tu banyak apa? Banyak perangai. Oh rupa-rupanya kita dapat faham daripada Ramadan. Yang Allah nak yang pertama sekali. Bukan lahirnya sifat daripada kita. Bukan lahirnya kita sebagai orang bertakwa. Allah nak tengok perangai kita berubah. Nampak tuan-tuan ya? Saya ulang lagi sekali. Ialah alakum tattakun moga-moga kamu ni, perangai kamu, tingkah laku kamu dengan sebab puasa ini, perangai kamu boleh berubah. Tuan-tuan, maha benarnya Allah. Rupa-rupanya bila mana kita puasa saja malam pertama, hari pertama, memang perangai berubah. Betul tuan-tuan ya? Saya tunjuk contoh macam puan-puan. Puan-puan nampak sangat berubah. Ya? Sebelum ni bangun pukul berapa sebelum ni? Apa? Sebelum ni bangun juga pukul 5:30 ya. Kadang-kadang ada juga. Tapi sekarang bulan Ramadan ni tuan-tuan sekalian, tiap-tiap hari, tiap-tiap malam bangun pukul berapa? Pukul 4. Pukul 3. Kenapa yang awal sangat tu? Perangai dah mula berubah. Kita bangun lewat sikit tuan-tuan, bangun makan tak betul. Tapi walaupun lewat sikit awal juga daripada biasa. Tuan-tuan nampak tak perangai yang mula berubah? Apa sebenarnya tu Allah nak cakap tu? Allah nak cakap ialah perangai orang bertakwa ni ialah dia bangun awal. Dia bangun awal sebelum subuh lagi dia bangun. Itu perangai orang bertakwa. Kalau sebelum ni tuan-tuan boleh jadi perangai orang mukmin aja. Bukan mukmin yang muttaqi. Yang mukmin tu yang bangun setengah jam sebelum subuh, itu mukmin. Yang bangun lepas subuh tu wallahu a'lam. Yang tu boleh jadi muslim sahaja. Sebab kita dah hurai tuan-tuan ya, orang muslim ada dua. Tuan-tuan tahu ya? Muslim ni ada dua. Satu muslim yang sembahyang, satu muslim yang tak sembahyang. Muslim juga. Yang muslim yang tak sembahyang ni, muslim yang tidak mukmin. Selama mana dia tidak nafi solat, dia muslim. Tapi yang sembahyang, muslim yang mukmin. Yang bangun awal ni tuan-tuan sekalian, lagilah yang disebut muslim yang mukmin, yang muttaqin. Apa tuan-tuan ya? Apa lagi perangai yang berubah? Tuan-tuan kena tak hurai semua. Tuan-tuan boleh dah terasa dah. Oh mula dah rasa nak baca Quran. Dulu nak baca juga tapi nak baca banyak ni bulan ini. Dulu nak khatam juga tapi khatam bulan depan pun tak apa. Tapi tak ni bulan ni nak khatam juga. Perangai mula berubah. Boleh tuan-tuan perasan ya? Sama juga perangai datang masjid. Dulu malah datang masjid, sekarang ramai datang. Alhamdulillah dah mula berubah. Tapi dia guna fi'il apa tu? Ha tu nak tanya satu lagi tuan-tuan sikit aja. Fi'il apa Allah guna? Fi'il mudhari'. Yang memberi makna perangai itu mesti berubah bila? Hal sekarang kena berubah. Dan memang dah berubah sekarang. Sampai bila? Wal mustaqbal. Sampai akan datang. Kalau boleh, berubah macam ni dah. Kalau boleh, selalu bangun awal. Tak kira bulan apa. Sebab itulah perangai orang bertakwa. Kalau boleh baca Quran, sebulan sekali khatam. Ya, sebulan sekali khatam. Sebab itulah perangai orang bertakwa. Kalau boleh datang awal masjid. Ya, datang awal. Kenapa? Kerana itulah perangai orang bertakwa. Ha, nak cakap apa tuan-tuan? Kalau boleh jangan banyak cakap. Memang jangan banyak cakap tuan-tuan sekalian. Ya? Sekarang dah kurang cakap sikit ya. Ke banyak cakap lagi. Kurang cakap tu sebab letih ya. Letih. Kurang cakap. Kena 3 pinggan banyak cakap. Dah tak ada tuan-tuan. Dia mula kurang. Kurang apa? Kurang benda-benda yang kita tahu tidak ada. Tidak ada manfaat. Tuan-tuan perasan ya. Makan tak banyak lah sekarang ya. Ke banyak lagi. Makan dah kurang dah tuan-tuan. Sebelum ni makan apa? Makan pagi, minum pagi, makan tengah hari, minum petang, makan malam, kemudian sapo satu lagi 6 kali. Sekarang dah jadi 3 dah. Tak terasa ni? Sahur, berbuka, morik satu lagi.
jadi tiga, jadi separuh kurang. Itulah dia panggil dah berubah. Nampak tuan-tuan ni? Tak apalah saya rasa tak urus setakat tu saya. Cuma tuan-tuan biar perasan, Allah minta, ya Allah nak daripada puasa ini supaya perangai itu berubah. Kalau tak berubah juga tuan-tuan, wallahu alam tak tahu bulan apa lagi boleh berubah. Itulah yang kita kata, kalau tak boleh nak tunggu sekejap kuliah, duduk 5 minit tak apa, 10 minit tak apa, tunggu sekejap tuan-tuan sekalian. Kalau yang ni pun tak boleh nak berubah juga, tak tahu bulan apa dia boleh berubah. Agak-agak puasa dia Allah terima tak? Puasa dalam keadaan tidak tahu. Ni kadang-kadang saya pergi satu bawah ni tuan-tuan, di kancung darat. Ya. Sebut tempat ni tuan-tuan bukan apa sangat. Kita nak, tapi elok ke sebut tempat ni? Bukan nak kata tak okey sangat tak. Tapi saya pergi situ tuan, ingat nak kuliah yang lain. Pergi-pergi, saya kata saya cerita pasal Selawat sajalah. Sebab Selawat pun salah lagi. Tuan-tuan ya, ada dua perkataan yang dia salah dalam Selawat. Yang pertama, tak tepat. Nak kata salah tak adalah. Yang keduanya ialah salah. Sallallahu wasallam alaih. Itu tak tepat. Tak sempurna. Sallallahu wasallam alaih. Mim disukunkan. Itu tidak sempurna. Karena salat itu fi'lul madhi. Lawan dia fi'lul madhi. Sallama. Sallallahu wasallam alaih. Yang sukunnya yang huruf akhir itu. Kenapa? Sebab dah wakaf kat situ. Benda ni benda kecil tuan-tuan sekalian, tapi benda ni memang tidak membawa kepada dosa, tak dosa. Kenapa tuan-tuan sekalian ya? Dia tidak sampai berdosa kerana tidak mengubah makna. Tapi tak sempurna. Tapi kalau yang berselawat sallallahu wasallim alaih, sallallahu wasallim alaih, yang lam baris bawah, yang tu dah dikira salah. Ya sallallahu wasallim alaih, yang tu salah. Tapi tak berdosa. Tuan-tuan ya, sebab tidak mengubah maksud, tapi tidak ada pahala. Kerana perkara sunat ini, kalau kita lakukan tidak tepat dengan kaedah yang telah diajar, maka tidak ada pahala. Okey lah ya? Sebab tak ada dosa. Cuma pahala je tak ada. Okey lah? Okey ke? Nampak tuan-tuan? Yang betulnya, sallallahu wasallama alaih. Sukunkan hak tu. Salam tak boleh sukunkan tuan-tuan sebab dia duduk tengah-tengah. Ini kaedah membaca bahasa Arab. Ya. Kalau wasallim salah. Kerana wasallim, sebab wasallim tu fi'il amar. Salli, barulah wasallim. Kalau salat, wasallam. Okey tuan-tuan ya? Satu. Yang kedua je nak. Tapi di sini okey lah. Di sini tuan-tuan nak cakap ada tempat-tempat tu tuan-tuan sekalian. Ada benda-benda kecil. Tapi benda kecil ni tuan-tuan nampak kecil. Tapi benda ni antara benda yang paling besar. Benda paling besar tuan-tuan. Sebab ada-ada tempat dia tak nak selawat. Kenapa dia tak nak selawat? 8 rakaat yang dia sembahyang tuan-tuan dengan satu selawat. Jauh lebih bernilai satu selawat. 8 rakaat yang kita sembahyang boleh masuk syurga tak dengan 8 rakaat? Tak boleh. Kecuali 8 rakaat itu Allah bagi rahmat. Itu pun kalau cukup syarat, kalau sempurna. Nampak tuan-tuan? Tapi dengan satu selawat 10 rahmat. Nampak tuan-tuan? Eh, nampak kecil. Dengan satu selawat. Sebab tu kita kata ulama-ulama ni tuan-tuan, siapa yang buat selawat-selawat ni? Nabi lah memang, Allah kita tahulah, tapi yang ulama selangi terawih dengan selawat ni, ingat main-main tuan-tuan, ingat kecil ke? Tapi memanglah ada juga ustaz-ustaz yang melarang tuan-tuan ya. Ustaz kata Nabi tak selawat. Ha, nampak. Tak apalah itu tak apa tuan-tuan, masing-masing kita hormat dah, dia tak nak selawat, dia tak nak selawat. Tapi pandangan saya tuan-tuan, yang saya belajar dengan guru saya ialah 8 rakaat kita, 20 rakaat kita, 100 rakaat kita tidak boleh sama tuan-tuan dengan 2 3 4 selawat yang kita selawat kepada Nabi. Karena Nabi kata ya'lamu annahu la yanjua ahadun minkum bi amali. Ketahuilah wahai umatku, ya'lamu, kamu kena tahu wahai umatku. Jangan buat tak tahu. Bahawa sesungguhnya tidak ada seorang pun di antara kamu yang masuk syurga dengan amalan dia. Maka selawih amalan, baca Quran amalan. Nampak tak? Terawih sunat, selawat pun sunat, baca Quran pun sunat. Tapi baca Quran ini tuan-tuan memerlukan kepada rahmat Allah. Tapi selawat itu Allah confirm rahmat melalui lisan Nabi Muhammad. Man salla alaiya salatan, siapa yang selawat kepada saya satu selawat, sallallahu alaihi asyara, Allah rahmati dia dengan 10. Satu. Bagaimana dua? Bagaimana tiga? Bagaimana yang kita selawat sepanjang kita solat itu? Tapi 8 rakaat ini tidak akan membawa kita ke syurga. Maka wala anta ya Rasulullah, bagaimana kamu wahai Rasulullah dengan sembahyang kamu? Nabi kata wala ana, aku pun sama wahai sahabat. Illa kecuali ayyatarammadan ya Allah bi rahmatihi minhu wa fadli. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ataupun saya diliputi oleh rahmat. Maknanya Nabi yang sembahyang, Nabi yang baca Quran, Nabi yang bersedekah kecuali dengan rahmat. Tapi satu selawat pada Nabi tuan-tuan sekalian, 10 rahmat.
Nampak tuan-tuan ni? Nampak kecil. Lepas tu, ada satu lagi Bilal. Saya nak tegur sikit tuan-tuan. Ya, tapi di sini okey tuan-tuan ni. Saya nak bagi tahunya. Satu lagi. Bilal kata, Al-Badrul Muniru Muhammad Sallu Alaih. Ya, tu Bilal cakap. Makmum cakap, Sallu Alaih. Betul tak betul tuan-tuan? Salah. Bilal suruh dia selawat, dia suruh Bilal pula. Siapa yang Bilal sebenarnya tak tahu dah tuan-tuan. Sallu Alaih, selawatlah kepadanya, kepada Nabi. Makmum pula sallu alaih, kamu lah yang selawat tak betul. Masih kemudian dua-dua diam. Ada satu tempat tuan-tuan sekalian, Bilal kata sallu alaih, makmum pun cakap sallu alaih. Kemudian Bilal dengan makmum selawat dua-dua. Okeylah juga yang tu. Ni Bilal kata sallu, dia kata sallu, kemudian diam. Sallu ni selawat. Ya. Jangan pula kita suruh Bilal, Bilal dah suruh kita dah. Tuan-tuan kita dah suruh Bilal pula. Bilal pula diam. Tak apalah tuan-tuan tu benda-benda kecil. Tapi beberapa perkataan yang perlu kita renung sedikit. Termasuklah dalam bahasa Arab yang Allah guna. Oh rupa-rupanya ya Allah nak kemuncak kehidupan dalam Ramadan ini. Perangai kita berubah. Tingkah laku kita berubah. Perbuatan seharian kita berubah. Dan moga-moga perubahan itu berpanjangan. Sampai kita bertemu dengan Allah. Itu yang dikatakan fi'il mudhari. Okey tuan-tuan ya. Baik yang keduanya. Atau kalau kita nak sebut sedikit tentang takwa ni, tapi usaha kita banyak dah tuan-tuan. Antara contoh-contoh perubahan yang besar-besar yang disebut oleh para ulama. Contoh perubahan iaitu Sayyidina Ibnu Mas'ud. Apa yang neraca kita nak tengok berubah tak apa? Sayyidina Ibnu Mas'ud kata ialah at-taqwa an tuti'u wa la tu'sa. Takwa ni ialah kamu taat jangan kamu buat maksiat. Maknanya kalau hari ini tuan-tuan sekalian kita ke arah taat, ke arah taat, ke arah taat, meninggalkan jauh maksiat-maksiat yang telah lalu, ini dia panggil ada berubah, perangai itu berubah. Yang keduanya antuskar wala tunsa. Hendaklah kamu sentiasa ingat Allah. Banyak ingat Allah dan jangan lupa pada Allah. Maka sekarang tuan-tuan makin banyak tak ingat Allah, makin banyak. Itu dia panggil berubah. Kemudian antuskar wala tukfar. Hendaklah kamu banyak bersyukur, jangan kamu kufur. Maka hari ini tuan-tuan banyak bersyukur tak? Maka kalau hadir dalam hati tu banyak syukur alhamdulillah tuan-tuan sekalian dia, maka itu berubah. Satu lagi kalau saya baca daripada Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali kata ialah apa makna takwa? Takwa ialah al-khawfu minal jalil. Takut kepada Tuhan yang Maha Agung. Maknanya ada bertambah tak perasaan takut tu. Kau macam biasa juga. Sebab tu tuan-tuan hari ni baru ni saya ada dengar dalam radio Akim ada seorang ustaz tulis bukan ustaz dia kata dia bukan ustaz. Dia dengan kuliah-kuliah kemudian dikumpulkan bahan-bahan kemudian dikeluarkan satu buku. Tajuk dia Ramadan Terakhir. Bagus jugalah tulisan dia tu tuan-tuan sekalian. Cuma saya tanya satu soalan. Tuan-tuan, apa yang tidak terakhir? Cuba bagi tahu. Memang banyak ustaz cerita Ramadan Terakhir. Tahun lepas pun ada, tahun ni pun ada tuan-tuan. Inilah Ramadan Terakhir. Baik, cuba bagi tahu apa yang tak terakhir. Semua hidup ini tuan-tuan sekalian kira-kiranya yang terakhir. Tuan-tuan sembahyang maghrib semalam, itulah maghrib yang terakhir. Siapa boleh jamin dia solat maghrib nanti? Tuan-tuan solat subuh pagi inilah subuh yang terakhir. Siapa boleh jamin dia boleh bangun subuh besok? Dia hidup macam biasa. Siapa boleh jamin? Itu yang saya tambah satu, itu saya nak tambah satu. Isteri tuan-tuan yang ada ni, itulah isteri yang terakhir. Kau siapa sempat kahwin seorang lagi? Sebab tu orang rumah tanya, saya ni yang nombor berapa? Yang terakhir. Kalau jamaah Abdillah cakap, yang kekasih awal dan akhir. Nah, betul lah tu. Tahu tak jamaah Abdillah kenal tak ni? Tak ada. Macam saya nak beritahu je, itu semua yang terakhir. Apa yang tak ada yang terakhir? Allah Rabbi tuan-tuan. Awak tuan-tuan ni? Maka kalau yang terakhir ni tak berubah lagi, bila nak berubah? Ayat tu yang Allah minta perangai tu berubah. Okeylah tuan-tuan ya. Sebab tu dikatakan salah satunya biar bertambah takut, bertambah gerun dalam hati saya dan dalam hati tuan-tuan kepada Allah. Ya, yang keduanya ialah al-amalu bitanzil. Ada satu perasaan berubah untuk beramal dengan Al-Quran. Nak laksana Quran. Sebab tu minta maaf banyak-banyaklah tuan-tuan kalau kita cakap tak tapi kalau ustaz lain pun dia cakap terang-terang lagi tuan-tuan macam kerajaan yang ada ni, pemerintah yang ada ni bila nak berubah? Berubah ke arah melaksana Quran. Kerana inilah yang tuntutan Ramadan. Berubah perangai. Nampak tuan-tuan? Bila-bila? Apa makna takwa? Berubah ke arah takwa. Perangai itu berubah ke arah. Apa makna takwa? Takwa ni al-amadu bitanzil. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah.
berubah ke arah beramal dengan Quran, laksana Quran. Bila nak berubah? Kau nak kena ubah. Awak tuan-tuan ni. Dia macam tuan-tuan ni. Tak ada, tu sekadar sedikit, tuan-tuan sedikit sentuhan. Kau ada ustaz tu nak muda dah tu. Dia cakap, ustaz tu nak muda dah tu, ustaz tu. Tak, tapi siapa nak muda kalau tak muda-muda? Tak ada, tapi saya bukan nak buat muda-muda. Tak ada, bukan tuan-tuan. Maksud saya, inilah antara. Baiklah, tak apalah kerajaan dunia-kerajaan. Kita-kita. Kita ni, bila nak berubah ke arah mendalami Quran, mempelajari Quran, beramal dengan Quran, bila nak berubah tuan-tuan sekalian? Tapi alhamdulillah, bulan Ramadan ni dah mula apa dia panggil? Mula berputik, dah mula subur. Berputik saja terus subur tuan-tuan sekalian. Harap-harap begitulah. Ya. Hari ni dah berapa juzuk dah hari ni? Ke juzuk pertama dah kita habis-habis. Tak ada lah tuan-tuan, tapi saya yakin dengan tuan-tuan. Sacau saya bagi tuan. Dia ceriakan keadaan, tak betul. Dia tak boleh serius sangat kuliah ni tuan-tuan ni. Saya tak boleh kalau serius orang nampak saya ni garang. Semalam pun dia kata garang, ustaz tu dia kata. Dah lah siapa tak garang tuan-tuan sekalian. Terasa juga kita datang jauh-jauh tak betul. Ya sehalam juga. Tapi seksyen yang hujung-hujung datang jauh-jauh tu bergegah nak keluar subhanallah. Saya kata tuan-tuan nak pergi mana cepat-cepat tu. Hidup ni satu tempat aja nak pergi tuan-tuan setakat ni. Tuan-tuan tahu? Tu nak pergi. Sebab tu ada satu kisah tuan-tuan pernah dengar satu kisah yang saya ulang lagi sekali kisah tuan-tuan. Cara berfikir ulama. Dan dia adalah awliya dalam sebuah kitab Tazkirah Awliya. 62 Tazkirah Awliya. Tuan-tuan boleh pernah baca mungkin ya. Ada seorang awliya dia berjalan jumpa dengan seorang askar. Askar tanya tuan, saya nak tanya tuan, jalan ke bandar, mana jalan ke bandar? Kebetulan ni ada kubur sebelah tu. Tahu tu. Dia kata kalau tuan nak pergi bandar situ, tu jalan ke bandar. Betul-betul dia tunjuk jalan ke kubur. Askar ni marah tuan-tuan, mempermainkan dia pukul ulama ni. Bila mana dia pukul ulama ni, orang ramai tengok dia pukul dia bergegar datang. Kenapa tuan pukul dia? Ni ulama. Dia kata memang saya tahu dia ulama tapi dia mempermainkan saya. Saya tanya jalan ke bandar, ada ke patut dia tunjuk ke situ. Nampak tuan-tuan? Maka ulama tadi tuan tahu tak apa makna bandar? Ha ni kadang-kadang fahaman gitu. Bandar ni ialah tempat yang penduduknya sentiasa bertambah. Itu bandar. Ha. Dan manakah satu-satunya tempat yang penduduk tak pernah berkurang, sentiasa bertambah. Mana? Itulah katanya. Jadi tuan tanya saya ke bandar, saya cakap betul itu tempat bandar. Sikit aja dia jadi bandar.